Assalamualaikum semua. Berjumpa kita sekali lagi di channel Dapur Mama Tira. So hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak masak daging masak hitam ya. Memang sangat sedap kalau kita makan bersama ketupat, lemang dan lain-lain. Nak tahu macam mana caranya? Jom ikut saya terus. Jangan ke mana-mana. Mula-mula kita tumiskan rempah 4 sekawan. Kemudian kita masukkan bahan-bahan yang telah di blender halus. Yang dah telah dikisar halus ni tadi. Bahan-bahan saya ada tuliskan di tepi. Masak sehingga pecah minyak ya. Saya masukkan 3 sudu besar lada kering yang telah dikisar halus. Kemudian saya goringkan 3 biji kentang saiz besar ya. Saya potongkan dia dan saya goringkan dia. Dan juga saya masukkan lebih kurang 2 sudu besar serbuk kari dan juga 2 sudu besar serbuk kurma. Kacau rata dan biarkan bahan tumisan ni betul-betul pecah minyak. Kemudian kita masukkan serbuk perasa, gula dan juga garam. Gula tu jangan letak banyak-banyak ya, mengikut suka kita. Biar kita letak sikit, nanti kalau kurang kita boleh tambah lagi. Masukkan daun limau perut dan juga daun salam. Saya letakkan lebih kurang dalam 3-4 lai. Daging saya akan goringkan dia tetapi bukan garing ya, sehingga dia sedikit berubah warna. Kemudian saya tumbukkan 1 sudu besar lada hitam yang ditumbuk kasar. Bukan sebiji-sebiji lah, kita tumbuk juga tetapi kasar. Kemudian kita masukkan daging kita ni tadi. Saya gunakan hari ni 1 kilo daging. Kalau ada lagi beli daging-daging kurban tu bolehlah masak ni. Memang sangat sedap. Saya masukkan juga 2 batang serai titik. Tadi saya dah masukkan tu. Dan letaklah kicap manis. Macam hari ni saya letak lebih kurang dalam 3 suku botol yang kecil tu. Nak letak banyak pun boleh, terserah pada sesuai selera kita. Kemudian saya letakkan setengah cawan kicap pekat. Yang ni tak boleh letak banyak-banyak juga ya, sebab nanti rasa dia lain sikit bila banyak kicap pekat ni. Jadi saya letakkan setengah cawan. Saya letakkan gula melaka sedikit. Sebab tadi saya dah letak gula pasir juga, tetapi saya letakkan sedikit gula melaka. Rasa dia lagi sedap nanti. Kemudian kita masukkan kentang yang kita dah goreng tadi.
ke dalam kita punya masakan kita ni tadi. Kacaukan rata, perlahankan api dan kita tunggu kita punya masakan kita ni sedikit kering lagi. Saya letakkan setengah sudu besar kerisik. Letak kerisik ni sedap. Dan kemudian saya letakkan bahan-bahan hiasan seperti 2 biji tomato, lada hijau, lada merah tu terserah banyak mana ya. Kacau rata dan saya letakkan juga 2 keping asam keping dekat dalam masakan kita ni supaya rasanya seimbang, ada masam, ada pedas, ada manis ya. Tada, kita punya masakan dah siap. Ha, nampak eh? Memang nampak sangat menyelerakan. Macam hari ni, masakan ni saya masak menggunakan 1 kilo daging ya. Saya rebuskan lebih kurang dalam 18 hingga 20 minit menggunakan noksa. Maknanya ni dah separuh masak kita punya daging. Jangan terlalu lama, nanti dia terlalu empuk bila kita masak dia akan hancur. Biar dia sedikit keras, jadi kita hiriskan nipis-nipis dan bila kita goringkan nanti dia akan empuk eh bila kita masak dia. Tapi bila rajin kata nak rebus ke bersama-sama, maksudnya rebus masa kita goreng ni dia mentah-mentah pun boleh eh. Tapi ambil masa yang lama juga, bergantung, terserah kepada selera kita. Okey, masakan kita dah siap. Kita dah boleh hidangkan masuk dalam pinggan ya. Alhamdulillah, siaplah sudah daging masak hitam versi saya ya, style saya. Tengok tu ya. Rasanya memang sangat sedap. Manis-manis pedas, ada masam. Lepas tu daging dia tak keras dan bila kita makan dengan nasi hangat-hangat, lepas tu kalau nak makan ketupat, lemang dan roti pun sedap tau. Kalau kita buat, kita buatkan kuah lebih sikit, kita boleh cicah makan dengan roti canai ataupun roti gardenia tu pun boleh. Boleh buat sarapan. Bagi yang sukakan video ni, bolehlah subscribe, like, share dan komen. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan dengan resipi-resipi menarik yang saya akan kongsikan di minggu-minggu akan datang. Dan supaya saya lebih bersemangat untuk menghasilkan video-video ke depannya. Sampai berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.